Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Hai. Okey. So, kalau mendengar boleh respon di ruangan live chat. So, saya harap semua ceria-ceria saja pagi-pagi ni. Walaupun agak sejuk sikit. Waalaikumsalam. Okey, terima kasih Sofia. Waalaikumsalam Hasna. Okey, so semua mendengar. So, pada pagi ni kuliah kita. Kita akan buat persediaan sedikit berkaitan dengan kita punya UPS. So, are you guys ready untuk UPS? Kejap lagi kita UPS kan? Okey, kita tengok respon-respon mereka ni. Dengar, yes, yes. Okey, okey. So, thank you for your response. Okey, nampak ada yang kata dah ready. Alhamdulillah. Okey, so tanpa memasa, saya dah janji pada anda semua. Pada pagi ni kita akan bincang soalan yang kita bagi kan sebelum ni. Okey, so saya menjemput Madam Rushida. Okey. Madam Rushida? Okey ke Madam Rushida? Dah bersedia ke? Line saya rasa macam tak berapa stabil. Tak apa, boleh dengar suara okay Madam. Ke? It's okay. Boleh eh? Okay. Alright. So boleh nampak ke saya punya paparan? Boleh Madam. Jelas tak paparan saya? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Saya rasa banyak lecturer mendapat sekolah untuk saya lupa nak bagi tahu. Okey, untuk dia sikit minggu ni. Jadi yang lain ni akan cover salah satu macam saya ada tutup angkat saya saya. So, kalau kita orang tak apa cuba tutup sebab kita saya untuk cover buat Zoom class. Alright. So, saya rasa semalam tadi pun dah join dah. Sorry, untuk kelas 18 plus. Plan saya. Boleh dengar Madam, boleh dengar. Boleh dengar. Boleh dah. So, kita boleh mulakan lag. Itulah aku nak kata lag tu. Okay, mungkin akak kena offkan akak punya ni kot. Okay. Okay, terima kasih Alif. Okay, so, kita mula dengan soalan sorry, untuk you all dia akan jadi shuffle buat macam kita ada dekat kelas bang. Tanya kepada diri sendiri berjaya. Sorry, saya dengar suara Sepi, saya dengar suara Madam Evie lah. Okay, sorry, minta maaf. Maaf. Okay, minta maaf sebab suara lain. Jadi saya rasa macam saya cakap tak ni. Okay, saya minta maaf. Aduh mak. Naila Alani, tolong buka pintu sayang. Ibu punya line tak kuat ni. Okay, soalan yang pertama, bukan soalan pertama lah, maksudnya kita dari shuffle eh. Untuk soalan yang ni, sebenarnya soalan ni sama banyak-banyak. So, kita akan soalan ni. Cuma saya nak ingat apa prime number adalah yang sorry, no, bagikan diri sendiri dan juga satu. Semua ni adalah prime number, okay. Ini adalah prime number. Tidaklah soalan kat sini. Okay. Soalan seterusnya nombor 2. adalah dia beri satu keadaan, dia nak suruh cari intersection. Okay, so bila intersection macam ni sebenarnya ada dua cara, tetapi tak cara biasa dulu. Cara biasa, dia kena tulis dalam bentuk
number line. Okay, sikap perasaan dia ada negatif 1 per 3 dan juga negatif 1 yang kecil. Okay, mana satu yang kecil? Yang kecil kena kita tulis dulu, yang kita tulis kemudian. So kita ada negatif 1, negatif 3 dan kita ada 1 lagi kan? Okay, 1. Jadi bila kita dah letak line, barulah kita lukis. Kalau negatif infinite ke kiri. Okay, dia open kan ke kiri. And then, alamak, let lagi ke se. And then, negatif 1 sehingga negatif infinity. Ingat eh, negatif infinity di sini. Tak apa, madam. So, nak saya? Hello, saya dengar ni hello? Macam ada banyak komen lag. Lag kan? Tapi tak apalah, kita tunggu dia okey je lah. Macam mana? Kita tak ada kawal benda ni. Okay, sorry, sorry. Okay. Sebab dekat sebelah pun tengah ada. Ada yang kata okey dah, dah clear sikit lah. Okay. Okay, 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 okay. Saya pun tak nampak pun. Tapi saya dah tunggu. Okay, so kalau positif ini bermaksud ke kanan. So, dia akan jadi ke kanan. Soalan dia adalah intersection. Okay, intersection. So, ingat intersection mesti di antara dua titik yang gelap dan circle ataupun dua garis yang bertindih. Dua tu sahaja. So, kalau ikutkan kita punya number line kat sini, kat mana yang dia bertindih? Kat mana yang bertindih? Hanyalah pada... Allah, sorry. Negatif satu kan? Negatif satu sehingga... daripada negatif infinity sehingga negatif 1. Okey, nak open ke nak close, ingat baik punya table. Kalau intersection dua dan circle kita close. Sekarang ni satu dia adalah open, bermaksud kita kena open. So kat mana jawapan dia? Okey, sekarang ni disebabkan kita punya dalam bentuk solution set, kita kena buat dia dalam bentuk yang ada curly bracket. So, negatif infinity maksud kecil. So, x less than negative 1. So, mana jawapan dia? Ha, yang ni lah. Saya tak boleh nak kata yang B lah sebab awak punya tu reshuffle. Alright. Okay, lag balik ni. Saya pun tak sure kenapa lag lagi ni. Ya Allah. Okay. Sehanafi, okay ke? Boleh saya teruskan nombor 3? Boleh, boleh. Mostly dia kata okey balik dah tu. Okey. Soalan 3, kita ada 1 tolak x. Yang tak boleh tekan kalkulator sebab dalam ada x. So yang kita tekan kalkulator tu kalau dalam dia bukan nilai x. X. Okay. Sekarang ni kita kena try darab lah. Bila kita nak darab, kita ingat mestilah denominator. Tengok denominator and then tukar operasi. Biasanya yang tengah lah. Okay, yang tengah kita tukar. Daripada plus menjadi apa? Sex tolak 1. Darab atas dan bawah. Okay, so sekarang ni bila kita darab dah conjugate dia, dah betul, dah tahu dia punya conjugate, kita kena darab lah. So macam mana nak darab ni? Atas ni kalau awak perasan 1 tolak x dengan, sorry, 1 tolak set x dengan set x tolak 1. Dia ala-ala sama kan? Dia macam 1 tolak a, satu lagi a tolak 1. So actually dua tu sama, cuma kita kena negatifkan salah satu kan? Right. Ha, so, contoh macam ni. Senang cerita, kalau saya buat keluarkan negatif, akan jadi a tolak 1. Nak balik, mesti dia akan dapat negatif A. Sama. So, dia negatifkan balik sahaja. So, dia akan jadi negatif. Set X tolak 2. Bawah set X kuasa 2. Jadi, X tolak 1 kuasa 2 akan jadi 1. So, kuasa 2. Boleh ke? Ataupun saya darabkan terus. Apa?
negatif, so, x kuasa 2 tambah 1 kuasa 2 tolak darab 1 darab set x. Set x. Minus 1. So, kita akan dapat tambah 1 tolak 2 set x. So, x tolak 1. Okay. Kita dah ada jawapan. So, jawapan. Poin yang negatif pula 1 tambah x bagi x tolak 1. Jawapan dia adalah yang sama. Oh sorry. Lah yang dari soalan you all tu dia shuffle kan? Yang panjang-panjang tu itulah jawapan dia. Okay. Okay soalan nombor 4. Boleh kita teruskan ya. Soalan nombor 4. Lah. Tetapi ingat, tinggal dalam ni ada nilai. Ada nilai. So, untuk macam ni, awak tak perlu confuse, okay? Tak perlu maksud saya nak risau sangat sebab you all boleh tekan calculator. Okay, sekejap eh. Ha, tekan je calculator, masukkan masukkan sebiji macam soalan. Okay, so kita ada, saya nak tunjuk dekat saya punya paparan ni sekejap eh. Okay, boleh madam, boleh, tak ada masalah. Saya lupa nak keluarkan terus kalkulator saya. Oh, dia tak nak ni. Tak apalah saya ni kejap. Kalkulator. Okay. Alright. Oh, saya kena share window ke? CP? Nampak tak kalkulator saya? Tak nampak. Kena share screen. Okay, so saya share screen. So, saya stop sharing sekejap. Boleh, boleh. Okay, saya share balik. Kita ada 2X. Okay. Entire screen eh. Entire screen baru kita boleh nampak kalkulator. Okay, dah nampak. Thank you. Okay, dah nampak. Yeah, alright. So, sekarang ni kita carilah kalkulator awak tu kan, gunalah apa kalkulator yang ada. Okey. Okey, guna kalkulator yang ada tu. So kita masukkan sebiji macam soalan. 1 bahagi set 7. Okey, tolak 2 set. Untuk soalan macam ni sebenarnya bonus untuk you all, okey. Bonus je. So bila dapat macam ni, tanya yang salah pula. Okey, tekan je sama dengan. Tada, dia pun bagi jawapan. Kan? Okay. Dia bagi jawapan negatif set 7 tambah. So actually soalan ni salah. Kan? Ni 7 sebenarnya. Maaf. Ni 7. 7. Ni semua 7 ya? So tersilap. Maaf. Typing error kan? Okay. Typo. Okay. So, kita ada negatif 7. Sorry. Okay. Apa hal pula pakai pen color ni? Okay. Bagi 5 kan? Minta maaf ya Allah. Terbalik kan? Dengan 7. Kan? Akan jadi negatif. Mesti kita pindah. Tolak. 3 per 5. Okey. Tolak set 2 per 5. Negatif 2 set 3 per 5. Okey. Alright. Kalau tak gunakan kalkulator macam mana kira? Kena darab kuadrat dia. Macam tu. Madam, okey, cuma ya. Yeah. Allahuakbar. X semula lah pula. Ya. Tak apa, kita saya, mungkin boleh slow-slow sikit supaya dia okay. Sambil sekejap. Okay. Sampai mana saya lag tadi? Nak saya ulang kat mana? Okay. Itulah line saya nampak penuh tau. Kenapa dia ni? Okay. Ada yang tanya. Kalau tak nak guna boleh tapi tak ada kan? Ada 13 soalan. Bila ada 13 soalan
gunakan kereta, guna saya kereta. Kalau tak nak kereta yang baru ni, paksalah sedapkan dengan conjugate. Conjugate dia masih lagi sama. Kita ambil sahaja yang nilai di tengah-tengah. Okay, so akan jadi set 7 tambah 2 set 3. Set 7 tambah 2 set 3. Okay, so di atas tu set 7 tambah 2 set 3 divide by bawah ni 7 kuasa 2 iaitu 7. Okay, 2 set 3 saya buat step by step saya. Okay, kita akan dapat 7 tambah 2 3 bagi 7 tolak. Sini berhati-hati eh, disebabkan kalau kalau boleh nak gunakan kalkulator bagus. Kalau tak nak gunakan kalkulator, nak juga guna ni ataupun memang tak ada kalkulator is okay. Kena ingat setiap satu ni kuasa 2 kan. Alright. So dia akan jadi berapa? 2 kuasa 2 adalah 4. Darabkan set 3 kuasa 2, 3. So kat situ akan jadi 12. Okay, so 7 tolak 12 akan dapat negatif 5. Sebab itu kita punya jawapan nanti akan dapat macam ni. So dia sama balik lah ya. Negatif ni saya bawa ke tengah pun dia akan sama balik. Okay, dia akan jadi sama semula. Okay. Sebab guna kalkulator lama, betul-betul. Kalkulator lama dia ni sikit. Dia tak boleh nak guna. So lepas ni tolong ya. Sebab saya dengar cerita bulan 9 ni akan dapat allowance. So invest lah sikit duit awak dapat tu guna untuk beli kalkulator. Right? Tak rugi pun. Macam kelas saya dia kata, madam perlu ke saya nak beli kalkulator tu? Saya kata perlu. Please move on. Kan, ha, you are not also university, takkan nak pakai lagi kalkulator yang lama. Macam juga handphone kan, nak handphone yang baru-baru. Sama juga kalkulator, tukarlah yang baru. Okay, tukarlah yang baru. Please lah, sangat-sangat membantu kalkulator tu, jangan risau. Sangat-sangat berbaloi, okay. Alright, jawapan dia C ke? Jawapan dia yang D. D sayang, yang negatif, negatif. Okay, yang negatif, negatif. Sebab apa? Sebab kat sini dia actually kurungan. Macam tu. Yang ni ataupun yang ni saya teruskan. Dia akan jadi, kita pisahkan setiap satu. Akan jadi negatif set 7 per 5 tolak 2 set 3 per 5. Okay. Alright. Okay. Okay. So boleh saya teruskan. Ulang nombor 3. Alamak. Tak apa, saya teruskan dulu boleh. Okay, so faham, tak faham. Macam mana saya, tak saya ulang balik nombor 3 ke? Teruskan je. Okay. Alright, so seterusnya nombor sorry, kenapa saya punya ni? Sorry, apa halah saya punya. Saya punya dia hang sekejap lah. Sir, boleh sir teruskan? Laptop saya hang lah, sir. Boleh, tak ada masalah. Betul, one. Okay, dah okay dah. Dah okay dah. Nyampah pula aku, aduh. Kalau dah one, okay. Minta maaf lah, hai. Aduh, okay. Next, soalan nombor 5. Okay, soalan nombor 5. Kita ada soalan, dia nak adakah benar pernyataan ini untuk negatif 5x tambah 9 per 3 lebih besar daripada negatif 2. Okay, lebih besar daripada negatif 2. So sekarang ni, kalau kita tengok x tu kuasa 1 je ya. X tu kuasa 1. Bermaksud dia adalah linear. Linear. So jangan takut kan, linear je ni. So kalau linear, kita boleh terus sahaja kita selesaikan. Bermaksud kita darabkanlah ke sebelah negatif 2 dengan 3. So nanti dapat
negatif 5x lebih besar daripada negatif 6 tolak 9. Okey, di sinilah kena berhati-hati bila pendarapan nombor negatif. Ini kita panggil nombor negatif yang kita darab. Okey, darab. So nak bawa ke sebelah dia jadi bahagi. Bahagi nombor negatif atau darab nombor negatif bila bawa ke sebelah, apa yang akan berlaku adalah kena tukar tanda inequalities. Maksudnya tandaan inequalities kita, kalau sekarang dia besar, kita akan jadi kecil. Macam tu. Okey, kecil. So kat sini negatif 15 bahagi negatif 5. Boleh eh? Ni kita kena tukar ni tandaan ni. Sebab apa? Sebab kita darabkan nombor negatif. Bila darab nombor negatif atau bahagi nombor negatif atau bahagilah, saya lagi sekarang awak ni pula kan. Atau bahagi, mesti tukar tanda inequalities. Tambah tolak tak perlu tukar. Hanya tukar darab dan bahagi untuk nombor negatif sahaja. Okey. So jawapan kita akan dapat x less than 3. So dia nak dalam bentuk interval notation. So kalau interval notation, kalau less bermaksud kan hala ke sini kecil. Macam k kecil. Kecil bermaksud ke kiri. Kiri bermaksud negative infinity. So dia akan jadi negative infinity 3. Open lah sebab kita punya soalan tak ada sama dengan. So jawapan dia akan dapat yang ni. Okay, negative infinity 3. Okay, boleh ke? Okay. Alright. Sanafi, ada orang nak sambung ke atau saya nak kena teruskan? Madam boleh sampai soalan 7 ke, lepas tu saya ganti lah. Yes. Okay, boleh. Okay, soalan nombor 6. Dia kata apa? Which statement is false? Mana yang salah? So tolong baca soalan betul-betul. Dia nak correct ke, dia nak false ke. So kena baca betul-betul. Tolong make sure lah awak jawab tu faham soalan tu. Okay. Sekarang dia beri absolute value untuk 4x plus 1 greater than 2x minus 5. So untuk soalan ni dia bukannya nak jawapan akhir, tetapi dia nak step by step. Yang mana step dia yang betul ataupun yang tak betul. Itu yang dia nak . Dia kata which statement is false. So yang dia nak tu yang salah. So tak apa, kita buat dulu yang kita punya yang betul. Kan? So kalau ada tiang gol, ingat gol. Kan? Ingat gol. Gol ni apa? Gol ni adalah greater jadi O. Okay, greater akan jadi O. Itu pasangan dia. Greater O. Bermaksud kita akan buat 4x plus 1 greater than 2x minus 5 O. Ni. Kenapa punya O tu? O tu nak menunjukkan, ingat bila tiang gol bermaksud dia akan jadi pecah dua. Macam awak main bola, kan? Main bola ada tiang gol. Ada dua pasukan kan? Macam itulah kita kena divide dua. Okay, so kita negatifkan yang absolute value. Yang lain tak ubah. Alright. Okay, so sekarang ni kalau kita tengok statement yang A ni, sebelah kiri dia dah ada. Allah. Okay. Statement sebelah kiri ni dah ada. Tinggal yang kanan. Kita nak tentukan betul ke tak betul yang kanan. Okay. Yang dia beri tu negatif bawa ke sebelah. Perasan tak negatif dia kat sini kan? Ini negatif dia. So sekarang ni kita tengok. Dia akan menjadi apa? Bawa ke sebelah. So 4x plus 1 greater jadi apa? Ni darab nombor negatif ni. So apa nak buat dengan tandaan? Kena bertukar. Ya betul, bertukar. So sekarang ni kita kena tukar jadi less. Bawa negatif ke sebelah akan jadi negatif 2x tambah 5.
So betul tak statement yang pertama? Negatif 2x tolak 5. Negatif 2x tambah 5. So kalau salah, betul salah. Maksud saya betul lah untuk pilihan jawapan. Okay. Okay, next. Kita ada apa? Selesaikan x minus 2x greater than negative 5 minus 1. So akan dapat 2x greater than negative 2x greater than negative 3. Okay, greater than negative. So ikutkan pernyataan yang pertama, kita dapat x greater than 3. Tapi ini x less than negative 3. Nampak yang sebelah tu. Tak perlu dah. Kan kita tahu, oh yang ni pun tak lah. Pilihan jawapan. Haa, maklum saya besarkan sikit. So, satu. Madam. Harap dia putus-putus. Ya, ya. Dia putus-putus sebenarnya. Oh, ya kata. Itu yang selalu orang tertinggal. Lag lah tu. Hati-hati dekat situ. Then, kita pun selesai dah. 16. Dia bukan lag lah, dia putus-putus. Nombor apa ni? Oh, dia putus. X over 32 to the power of over 4. 6. Saya nanti putus rasa. Haa, boleh, boleh. Akan tak ada masalah. Okay, minta maaf, minta maaf. Okay. Last satu je. Okay. So, sekarang ni sepatutnya greater dapat less. So, means dia salah. So, dua pun antara pilihan jawapan kita. Okay. So, kalau ikut kat sini. Kalau less than. Okay, yang ni saya lupa pula nak teruskan eh. So, 4x plus 2x. 5 minus. So, 6x. 4, so x less than 2 over 3 lah kan? Saya kecikkan. Okay, so kalau O bermaksud negative 3, 2 over 3, sorry, 2 over 3. And then greater, less. So jawapan dia sepatutnya semua sekali kan? Sebab dia union eh. O ni bermaksud union. Oh sorry, union okay, union. So kalau union bermaksud semua sekali betul. Sebab semua ada garis. So masih juga salah. So bila salah, mana pilihan jawapan kita? D, 1, 3. Okay, so kena ingat awak punya apa? Dia nak statement yang false. So mana yang salah je kita tanda, okay. Yang salah tanda, okay. Salah lagi, tanda lagi. Okay, so jawapan dia adalah 1, 2 dan 3. So untuk yang ini, semua statement yang diberi adalah salah. So jawapan dia adalah 1, 2 dan 3. Okay, boleh ke? Minta maaf lah, saya rasa memang sekena sambung rasa. sementara tu saya cuba selesaikan apa masalah dengan internet saya ni. Okay? Okay, saya cuba sambung. Boleh? Okay. Okay. Okay, sekejap kan. Saya share screen sekejap. Inilah dugaan eh. Dugaan. Okay. Hari Raya. Eh, bukan Hari Raya. Okay, sekejap kan, madam. Aduh. Ya, yeah, boleh-boleh. Kan okay. Ada soalan eh. Salah. Eh, madam tak faham. Saya rasa saya faham apa masalah you all. Masalah soal you all adalah statement tu dia nak false. Dia bukan yang betul eh. Dia bukan yang betul. Dia nak yang salah. Yang tu yang ramai tersilap nanti. Sebelah kanan kita tekan calculator. So right hand side kita pun tekan. Okay, nampak tak screen saya? Kita dapat 2.09. Oh, sorry tak keluarkan madam punya screen lagi. Sorry, 20. Nampak tak? 20. Ni saya salin je terus kan? 9, okay, nampak. 20, nampak, sir. Okay. 9, so, kita sambung lah. Sambung. Okay, sebelah kanan. Kita punya soalan dah. Nombor 7. Betul? Okay. So, which solution of number 9 is true for the absolute values of 1 minus x is equal to 2x minus 5. Boleh ke? Macam mana nak tahu dengar ke tak dengar? Sekejap eh. So, darabkan dengan 31, so kita akan dapat. Jadi kita darabkan dengan 32, so sekejap eh, para pelajar nampak tak skrin saya? Kecil, 30. Oh kecil, sekejap eh. Saya besarkan. Okay, nampak tak sama-sama sekejap, sama, kita boleh dapat 31.
Sebab kita sekarang ni aim kita untuk dapatkan 31 kuasa 1 over 4 kan. So kita dah boleh okay. nampak kita dah dapat 31. Okay. Dengan kita simplify right hand side tu. Left hand side. So dah nampak dapat 31 over 32 to the power of 1 over 4. Dan 20 ni 992096. Okay. So kita akan okay, boleh ke? Simplifykan lagi. 31 okay, dah kuat. To the power of 4. Mereka Medina. Boleh nampak skrin saya? Kalau nampak boleh respon. 32 to the power of 1 over 4 dan don't forget we have 2 dekat sini. Saya boleh keluarkan madam. 20. Okay. So then we only want 31 to the power of 1 over 4. So pindahkan sini. Okay, nampak tak skrin? Kecil. Yang masih kecil ke? Pindah. Yang ini okay, boleh. Jadi darab. Okay, nice. So dia akan jadi okay, boleh kita teruskan. Okay, kita nak lihat nombor 7 eh. So, soalan absolute values. Okay, so kat sini ada dua pilihan. Se-zoom sikit. Oh. So, we'll get. Nampak? Tak nampak lagi, tak tahu lah. Okay, dah besar. Okay, okay, thank you. Okay, so 1 minus x is equal to 2x minus 5. So, actually, you guys boleh menggunakan dua method. Sama ada basic definition ataupun squaring both. Okay. Okay, so kalau macam nak cepat, saya rasa kalau guna scaling both side pun is okay. So yang langkah pertama apa kita boleh buat dekat sini, kita boleh ubah dia jadi bentuk inilah absolute ni bersamaan dengan square root of 1 minus x to the power of 2, which is equivalent to 2x minus 5. Okay, ini saya belum scaling both side lagi. So untuk saya selesaikan dia, saya kena kuasa dua kan kedua-dua. So bila kuasa dua kan kedua-dua belah, dia akan jadi apa? 1 tolak x kuasa 2. Okay, bersamaan dengan 2x tolak 5 kuasa 2. Okay, and then you just expand lah left hand side dan juga right hand side. Kamu akan dapat di left hand side iaitu 1 minus 2x plus x squared is equal to 4x squared minus 20x plus 25. Okay, so kita rearrange kita punya equation. Bawa semua ke left hand side dan right hand side akan menjadi equal to 0. So bila kita bawa semua ke left hand side, okay, saya just simplify saja x kuasa 2 minus 6x plus 8 is equal to 0. Okay, and then the next step is you guys can factorize by using calculator. So you guys akan dapat x minus 2 and then x minus 4 7, 6, equal to 0. Okay, so kita akan ada 1.984 dua elemen eh, dua elemen iaitu okay, x so equal to 2 and x equal to 4. Okay. Okay, but then kita kena recheck dahulu. So, bila kita ada dua nilai, kita kena check. So nilai mana yang orang kata valid? So dua atau empat yang valid? Orang lain pun dapat eh. Okey, boleh tak sama-sama beritahu antara 2 dengan 4 ni yang mana satu yang valid? Okey, macam mana nak tahu valid tu? Mudah je. Kita just masuk ke dalam equation asal, kita tengok yang mana yang valid. Okey, kalau mengikut saya punya pengiraan, hanya satu jawapan saja yang valid, iaitu x sama dengan 4. Okey, tapi kita lihat pada, okey thank you, ada yang respon, Anur Fatihah, terima kasih, ya betul, 4 eh. Okey. So kita lihat pada kita punya number line, kita macam mana kita nak terjemahkan sedangkan kita ada dua elemen iaitu 2 and 4 tapi hanya satu saja yang included. Ha, so mana satu jawapannya? Sebab 2 kita dah tahu tak valid, hanya 4 saja yang valid kan. So obviously untuk A ni sah, salah. Ha, untuk A salah. And then untuk B ni 2 tak ada apa-apa, betul lah, sebab 2 tak ada, 4 ada. So ni betul. Yang ni tak boleh sebab dia ada connecting line. Connecting line ni dia bermaksud close to sampai 4 close. D pula daripada negative infinity to close union close 4 sampai infinity. Okay, so jawapan dia B. So tu cara nak tengok jawapan lah. So, okay, sebab bila dapat jawapan, macam mana kita nak fahamkan, kita terjemahkan dalam bentuk number, number line. So, itu nombor 7. So, jawapan dia adalah B. Then, okay, so kita teruskan lagi.
Okay, so kita akan okay. Kita akan Boleh ke? Check dulu power dia sekarang. Saya rasa nombor 8 ni senang lah. Okay, betul. So of course kita akan okay, senang je ni. Okay. So bentuk indeks, eh, bentuk indeks. So ada kuasa negatif, ada kuasa positif. Masuk dalam macam mana masuk kalkulator? Okay. Masuk. Apa benda first kita perlu buat? Yang mana eh, Mika? Kita buat apa? Untuk check eh. Yes. Dua pun tak dapat kosong, kenapa tak valid? Yes. Ah, itu awak. Kita dah ajar masa sebelum ni macam mana nak recheck tu eh. Ha, so kalau ada masalah boleh tanya dekat pesanan masing-masing nanti. Okay. So lihat pada soalan nombor 8. Okay. Simplify 2x to the power of negative 2 y cube over xy to the power of negative 1. So kalau jumpa soalan macam ni, kita just rearrange, kumpulkan yang ada kata base yang sama tu satu tempat. So contoh saya akan bawa y ke atas, x ke bawah, sebab saya nampak x tu kuasa negatif dan y pun kuasa negatif. So langkah pertama yang saya boleh buat kat sini, saya rearrange kita punya expression ni. So dia akan jadi y kuasa 3. Okey, 2x kuasa negatif 2 ni saya bawa ke bawah. Okey, bawa ke bawah, kuasa negatif bawa ke bawah, dia akan jadi positif. So dia akan jadi 2 x kuasa 2 darabkan dengan x, y kuasa negatif 1 ni saya bawa ke atas sebab saya nak jadi dia positif. So dia akan jadi y darab y. Okay, so saya dah rearrange. So bila dah ada base yang sama, kita boleh apply rule of indices, yang mana kalau darab dia tambahkan dia punya power. Okay, so ke atas ni pada numerator y 1 tambah, sorry, 1 tambah 3. Okay, simple as that. Okay, pada denominator kita akan dapat, kita expand dahulu yang ni, 2 ni. So kita akan dapat 4x kuasa 2. Okay, 4x kuasa 2 darabkan dengan x. Okay, so kita cuba simplifikan y kuasa 4. So x kuasa 2 darabkan dengan x, kita akan dapat 4x kuasa 3. So, caranya macam mana? Cari jawapan tu mudah saja. Tengok yang mana sama ataupun serupa. So saya lihat jawapan yang adalah B. Okay, boleh ya? Okay, so nombor 8 is very simple. Okay, so kita lihat pada the next question. Saya rasa saya terus kira. Okay, nanti soalan yang ke 9. Okay, soalan ke 9 pun membentuk indeks. Okay. Boleh ke kita teruskan? Minus 27 over 128. B, okay. So number 9 is find the value of x for 3 times 4 to the power of x is equal to 3 over 64. Okay, over 64. Okay, so kita lihat eh. Original question. 3 ada di sebelah kiri dan di sebelah kanan. Actually kita boleh simplify kan ni. Dia boleh hilang lah. Dia boleh hilang saja. So tinggallah 4 kuasa x sama dengan 1 per 64. Okay. Lepas tu 4 kuasa x bersamaan dengan 64 kuasa negatif 1. So saya bawa dia ke atas. So kuasa dia jadi negatif 1 lah. Okay. Dan saya nampak dalam 64 ni, okay, dalam 64 ni mempunyai base 4. So saya akan ubah 64 menjadi base 4. So 4 kuasa x bersamaan dengan 4 kuasa 3 kuasa negatif 1. Okay. And then dekat sini kita boleh apply rule of indices, iaitu apabila ada kurungan, kuasa tu kita boleh darabkan saja. So bermaksud 3 darabkan negatif 1 akan dapat negatif 3. So you akan dapat 4x bersamaan dengan 4 to the power of negative 3. So, just compare x equal to negative 3. So, jawapan dia adalah negative 3. Apa jawapan dia? D lah kan? Okay. Ha, mudah kan? Mudah je ni. So, kalau kamu faham law of indices, no problem. It's okay. Okay. Saya teruskan lagi ya. Okay. So, simplify. So, soalan yang ke-10. Simplify log y base z. Darabkan dengan log z cube base y. Okay, macam mana ni? So, soalan berbentuk log, kita hanya boleh apply law of log. Yes. Sekiranya dia mempunyai base yang sama. So, adakah kita mempunyai base yang sama? Okay, so kita lihat. Di sebelah sebab apa? Yang sebab saya highlightkan ni, dia base dia y. Okay, so saya nak tukar base y tu menjadi base yang sama seperti yang di sebelah tu, iaitu base z. Okay, so saya akan ubah dahulu. So, okay, so bila ubah, saya akan dapat log so, we'll get x y base z darabkan dengan
So saya akan ubah menggunakan log of log untuk menjadi base yang sama, iaitu base z. So dia akan jadi log z cube base z over log y base z. Okey, kita akan dapat macam ni lah. Allah, bodohnya. Masuk ke tak? Okey, so dekat sini kita dah nampak 1 over 3 termasuk okay. So antara ni adalah darab. So yang ni kita boleh cancel out, bahagikan dia. Okay. And then dekat sini kita boleh apply properties of log. 3 ni boleh bawa ke hadapan. So tinggal 3 log z base z. Okay, so log yang sama base-nya. Kalau macam ni betul apa? Kita dapat 1 nilai. 3 darab 1. So jawapannya adalah 3. So jawapannya B. Simple je. So tip dia tukar kepada base yang sama. Boleh kan? Tadi. Okay, thank you guys. Okay, so teruskan lagi. So masih log. Okay, so kali ni soalan dia agak jahat. Dia tak nak jawapan. Dia nak tengok apakah langkah-langkah yang ada dalam pengiraan kita. So kita kena tahu lah macam mana kita nak buat ni. Okay, so kita lihat given the following equation, log x base 3 times with log x base 3 is equal to 1. Okay, so since ni adalah benda yang sama. So bila benda yang sama, darab benda yang sama ataupun base yang sama, so dia ni kuasa 1. Ni pun kuasa 1. Anggap ni base, base dia A. Kurungan tu A. So kalau A kuasa 1, darab A kuasa 1, akan dapat apa? A kuasa 2. Betul tak? So bermaksud hasil darab ni kita boleh dapat log 3x in bracket to the power of 2 is equal to 1. Itulah kata. So kita boleh darabkan antara 2 ni. Okay, so kita boleh tengok choose the correct statement. So agak-agak yang pertama ni betul tak? Okay, berapa decimal okay. cases dia minta? Siapa boleh beritahu? Yang pertama ni betul ke tak? Yang ni, yang mana yang pertama tu? Ha, pilihan yang pertama, statement yang pertama ni betul ke idiot? Dua example sahaja kita buat hari ni. Sama tak dengan saya punya penulisan ni? Apa beza dengan penulisan saya? Ada bracket. So yang ni tak diterima. Salah. Sebab dia tak ada bracket. Patutnya dekat sini ada bracket. Ha, jangan tertipu ya anak. Okay. So itu yang pertama. Boleh? Okay. So untuk memudahkan pengiraan saya untuk peringkat yang seterusnya, saya nak letkan. Dia dah bagi set siap x equals to 1. Jadi U bersamaan dengan log x base 3. Okey, saya letakkan dulu. So dia akan jadi apa? U kuasa 2 sama dengan 1. Okey. Okey, so dia mesti 1. U kuasa 2 bersamaan dengan 1. Okey. So saya cuba bawa 1 tu ke sebelah kiri. U kuasa 2 tolak 1 bersamaan dengan 0. Saya boleh factorisekan U kuasa 2 tolak 1 akan dapat U tolak 1. U tambah 1 sama dengan 0. Ah, macam mana pula saya dapat ni? Saya tak nak cerita panjang. Saya gunakan benda ni. A kuasa 2 tolak B kuasa 2 bersamaan dengan A tambah B. A tolak B. Ah, benda ni dah biasa kita buat. Okey. U tolak 1, U tambah 1. Okey. So bila kita expand masukkan dalam bila saya gantikan semula. Okey, kita cuba gantikan U tu. U tadi apa? U tadi adalah tadi kan dia dah keluar daripada rumah kan, dia keluar daripada keluarga dia. X base 3. So saya gantikan. Log masuk balik dalam keluarga dia. X base 3 minus 1. Gantikan dalam ni. Saya gantikan dalam ni ya. So dia akan log X base 3. Bila kita nak cari value 1. Dia tak bagi X. So we need to find X. So, kita tengok. Kita kat sini pun saya boleh gantikan kat ruangan ni. U kuasa 2 tu jadi apa? Log tu penting. X base 3 kuasa 2 tolak 1 sama dengan 0. Betul tak? So, kita lihat pada kita punya statement. Nombor 2 betul ke tak? Betul. Sebab dia sama dengan ni. Okay. Statement yang ketiga, kita tengok. Sama ke tak? A tolak 1, A tambah 1. Sama tak dengan ni? Sama kan? So, ni betul. So, bermaksud nombor 2 betul, nombor 3 betul. Kita so soalan nak apa? Soalan nak correct statement. Kita so kita pilih jawapan X. Kita C. Saya tengok sekejap soalan nombor 20. Okay. Boleh tak selesaikan ni? Saya rasa soalan so saya tak selesaikan soalan ni sebab soalan kita punya soalan tu tak statement saja. Nak tengok jalan step by step tu. Okay. So kita teruskan lagi soalan yang ke-12. Uish, masa mengejar kita. Masa sangat mencemburu kita. So given y sama dengan 3x squared minus 19x plus 20 is greater than equal to 40. Okay, ni soalan berbentuk nanti saya akan tunjuk dalam video. Inequalities. Dan saya nampak
kalau kat sini equation adalah quadratic. Okay, so y so tu adalah quadratic. Range, so kita just transfer lah. Y ke dalam okay, inequalities ni. Eh? So bila kita transferkan dia, so dia akan jadi apa? 3x squared minus 19x plus 20 greater than equal to 40. Yeah, okay, lagi. Saya dah transfer y ke tempat dia. Okay, tu yang pertama. Okay. So okay, okay. Bermaksud kita dapat sekarang. Inequalities yang berbentuk kuadratik. So kita ada tiga cara kan, untuk solvekan okay, sambil kuadratik tu, inequalities. Kita so saya suggest kan ini kita guna yang simple saja. Itu grafikal. Yang grafikal. Okay. Saya so langkah pertama bila dapat kuadratik inequalities yeah. Bermaksud kita kena rearrange dulu supaya right hand side tu menjadi macam, kosong. So dia akan jadi 3x squared minus 19x. Nanti 20 minus 14 is equal to positive positive kan? Positive 6 eh? Positive 6 plus equal to 0. And then, baru kamu masukkan dalam kalkulator untuk kita factorizekan. Okay. So, mengikut perkiraan saya, factorization saya dapat apa? Dapat 3x tolak 1 dan juga x tolak 6 which is greater equal to 0. Okay. Ini berdasarkan perkiraan di kalkulator. Okay, huh? So and then what happened? Kita just dah tahu nilai GPS yang pertama adalah x punya. Bersamaan dengan y over 3. Yang kedua adalah x sama GPS dengan 6. Okay. Kita just buat kita punya bentuk senyum tu. So 1 per 3 lebih kecil berada di sebelah kiri. 6 yang UPS. Lebih besar berada di sebelah kanan. Kalau ikut okay. UPS, so, 23. Okay. Lihat pada simbol terakhir tapi kita iaitu lebih besar. So, masuk. Bermaksud kawasan kita betul-betul akan berada pada kawasan di luar, 1 dan 3. Betul. So, dalam ini kawasan objektif. Saya. Sebab kita tak pernah buat salah so, objektif ini yang kan? Kita nak. Nanti okay. UPS so, kita maksud, dalam okay, kita tengok senarai jawapan. Jawapan kita ni semua, A, B, C, D ni dalam bentuk interval notation. Interval notation. So, bermaksud chapter 1, saya akan dapat jawapan dia daripada negatif infinity open towards kepada 1 over 3. Okay, lihat simbol kita ni lebih besar sama dengan. So, dia mempunyai sama dengan. So, bermaksud kita punya 1 per 3 pun akan menjadi close union. 6 pun akan jadi close sebab ada sama dengan dekat sini. Okay, dekat sini ada sama dengan. Kita just follow simbol asal. Okay, towards positive. Infinity. Ha, cuma kita tak terlibat lah. Simple, tak so, terlibat. Mana pilihan jawapannya ada? Sebab dia ikut jadual. Saya lihat jawapannya ni. Adalah C. Okay. Okay. Aina Farhan ni ada apa-apa simple nak tadi tu? Awak angkat tangan. Okay. Kita tekan tu. Okay, last question. Tertekan. So, which statement is false? Tertekan okay, kali ni berbeza. Which statement okay. Is false? So, okay. So, ni pun inequality tetapi three. Berbentuk saya kuadratik. Saya tinggalkan number 19 okay. Dan 21. So, ni mudah je kalau kamu tengok sekali imbas pun. Kamu tak mudah. Tengok eh, dia kuadratik. So, simbolnya lebih kecil. Dan dia punya kuadratik pun tak kuasa negatif. Okay, so maksud kita tahu dah. Dia punya gambar rajah tu akan berbentuk senyum. Dan dia akan okay. Dapat kawasan yang berada di dalam. Itu sahaja cuma kita kena saya. Make sure attendance dia punya root tu betul ataupun tidak. Yeah, okay, so lupa. Dapat bentuk dan ni guys. Boleh so kita factorize dahulu menggunakan sekali. Calculator. So kita yeah. Akan dapat 2m yeah, minus 3 m minus 2 which is less than sama. Equal to 0. So bermaksud sama. Root kita adalah 3 sama. Over 2 or 2. Okay, and then apa yang perlu saya buat? Saya just lukis gambar rajah senyum. So kita ada 3 over 2 and 2. So yang mana lebih kecil? Kasih, 3 over 2 yang lebih kecil bye. Daripada 2. So 3 over 2 berada di sebelah kiri, 2 berada saya di sebelah thank kanan. Thank you. Lihat thank pada you, simbol sama-sama. Kita thank you. Okay, all lebih kecil time, sama dengan bermaksud kawasan thank yang kita nak tu adalah kawasan yang berada di dalam. Okay. So kita lihat eh baca. Yang mana satu jawapan dia? Okay, jawapan dia kita keluarkan dulu. Okey, yang pertama jawapan dalam bentuk interval notation. So since dia adalah 3 over 2 to 2, maksud dia 3 over 2 to connect. So ada sama dengan dekat saya sini. So dia akan jadi close 3 over 2 kepada 2 close. Okey, so itu yes. Jawapan dia. Okey, so kita lihat pada senarai jawapan yang ada. Memandangkan soalan nak soalan yang salah. So kita kena pilih jawapan yang salah. Okey. Sekarang soalan so, ni A betul. Saya lupalah. Okay, A betul. B betul tak B? Okay, B. Kita lihat. Kalau kita transfer. Okay. Simbol dia berubah. So, bermaksud dia darabkan kiri dan kanan dengan negatif 1. So, bila darabkan dengan nombor negatif 1, so simbol akan berubah.
So dia akan jadi negatif 2M kuasa 2 tambah 7M tolak 6. Okey, so betul eh. So B betul. Okey. C pun betul. Sama dengan gambar rajah saya. Memang saja nak C. So yang mana salah? Obviously jawapan D. Sebab apa D ni salah? Kita tengok simbol dia yang salah. Patutnya lebih kecil. Sama dengan. Okay, simple as that. Boleh ke guys? Boleh eh? Kalau boleh, ada apa-apa masalah? Okay. Kalau tak ada masalah, okay, saya keluarkan medium-medium ni. Okay, so your question, maksud dia nak tanya. Okay. Okay, the blue one. So, saya rasa kan? Sampai sini saja untuk kita punya kuliah pada hari ini. So, maksudnya harap kami dia. Semua dah dapat membantu sedikit sebanyak untuk persediaan UPS kamu. Okey, boleh? So, medium-medium, okey ke medium-medium? Okey, minta maaf tadi banyak lag, mana tak faham. Saya pun minta maaf. Takut lagi confused nanti nak UPS ni. Don't worry. Yang penting baca betul-betul. Semak balik jawapan akhir. Kalau boleh gunakan kereta, gunakan kereta. Kalau sebab kita tak ada masa hanya ada 20 minit sahaja untuk jawab UPS. So make sure jangan bazir masa. Okay. Link kehadiran saya akan bagi dalam grup kuliah. Hari ni tak ada kata kunci. Okey, hari ni bagilah kata kunci. Kata kunci UPS. UPS. Kata kunci UPS. Buat betul-betul ya untuk UPS. Bukan main-main ya, bukan main tembak-tembak. UPS. Eh 20 minit ke bukan 30? 20 minit je sayang. Soalan 13. Masa adalah 20 minit bukan 30 minit. 30 minit tu untuk submit. Okey? Lepas 20 minit kena stop. Tolong jawab dalam tempoh yang telah ditetapkan sebab nanti form kamu takkan diterima. Betul-betul. So tu penting. Okay? Okay, so kalau tak ada apa-apa, so guys, good luck and thank you. Okay, Madam. Madam Azibah nak cakap apa-apa? Madam Azibah, wish you apa tu? Okay, bye-bye guys. Assalamualaikum, good luck. Sarahi, Sarahi. Good luck untuk hari ini. Good luck. Good luck sekejap lagi. Sebab dia daripada